Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Ta'ala. Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. InsyaAllah pada pagi yang mulia ini kita sambung semula kuliah tafsir juz yang ke-28. Hari ini kita akan membahaskan surah yang ke-60 dalam Al-Quran, iaitu surah Al-Mumtahanah. Surah ini disebutkan oleh ulama-ulama kita boleh disebut dengan dua sebutan. Yang pertama boleh disebut sebagai surah Al-Mumtahanah, Mumtahanah. Yang kedua boleh disebut juga sebagai surah Al-Mumtahinah, Mumtahanah, dan juga boleh Mumtahinah. Nama surah ini diambil daripada ayat yang ke-10, yang mana pada ayat 10 Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun. Kata Allah Ta'ala, hai orang-orang beriman, apabila datang kepada kamu wanita-wanita mukminah yang berhijrah daripada Makkah ke Madinah, famtahinuhun, maka ujilah mereka. Maka mumtahanah itu maksudnya wanita yang diuji. Jadi apabila mereka datang, ini maksudnya yang hijrah datang kemudian. Nabi dan para sahabat sudah hijrah. Nanti akan ada kisah dia ni bila kita sampai ke ayat ni. Kemudian ada sahabat sahabiah, ada wanita-wanita mukminah yang menyusul. Maka apabila mereka sampai ke sana, perlu untuk diuji keimanan mereka, apakah mereka betul-betul beriman atau tidak. Sekiranya mereka telah terbukti betul-betul beriman, wanita ini, maka tidak boleh dikembalikan lagi ke Makkah, walaupun suami mereka di sana. Ini nanti ada kisah dia. Ada seorang wanita mukminah, dia datang ke Madinah, berlaku selepas perjanjian Sulhul Hudaybiyah, perjanjian damai Hudaybiyah. Ada perjanjian damai Hudaybiyah yang mana antara isi perjanjian itu adalah apabila orang Makkah datang ke Madinah, maka Nabi mesti mengembalikan mereka ke Makkah. Begitu juga sebaliknya, kalau orang Madinah datang ke Makkah mesti dikembalikan. Perjanjian damai. Tetapi selepas itu Allah Ta'ala menurunkan ayat ini, bahawa apabila yang datang ke Madinah itu wanita mukminah, tidak boleh dikembalikan lagi, walaupun suami dia ada di Makkah. Nanti ada seorang wanita mukminah, dia berhijrah, kemudian diuji, ternyata dia betul-betul sudah beriman kepada Allah dan Rasul, maka Allah Ta'ala turunkan ayat, jangan kembalikan lagi dia kepada suami dia. So ini nanti menjadi salah satu bukti bahawa apabila sudah berbeza akidah suami dengan istri, maka mereka fasakh ketika itu juga. Perkahwinan mereka batal ketika itu juga. Kenapa tidak boleh berkahwin Muslim dengan non-Muslim? Jadi sekiranya dulu mereka ni sama-sama kafir, tiba-tiba salah satu daripada suami istri ni masuk Islam, maka mereka dah tak boleh hidup bersama lagi sebagai pasangan suami istri. Tidak boleh. Okay, baik. Jadi surah ini disebut dengan surah Al-Mumtahanah atau surah Al-Mumtahinah. Itu diambil daripada perkataan famtahinuhun. Imtihan itu maksud dia ujian atau peperiksaan. Okay? Baik, jumlah ayat surah ini adalah hanya 13 ayat saja, dan ia adalah bahagian daripada surah Madaniyah. Jadi ini boleh kita katakan sebagai surah Madaniyah yang agak pendek sikit. Biasanya surah Madaniyah itu agak panjang, tetapi surah ini agak pendek jumlah ayat, tetapi ayat dia cukup panjang juga. Okay. Jadi ada kadang-kadang jumlah ayat dia banyak, tetapi ayat dia pendek-pendek. Contoh kita tengok An-Naba itu 40 ayat, tapi ayat dia pendek-pendek. Ada kadang-kadang jumlah ayat tidak begitu banyak, tapi ayat dia agak panjang, seperti mana kita tengok surah Al-Mumtahanah ini. Okay. Baik. Surah ini diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
menjelang Fathu Makkah. Fathu Makkah itu berlaku pada tahun 8 Hijrah. Jadi sebelum peristiwa itu berlaku, ketika itulah Allah Ta'ala menurunkan surah ini. Oleh kerana ada suatu peristiwa yang berlaku, nanti kita akan sebutkan sebab turun ayat apa, sebab turun surah ini. Jadi penurunan surah ini lebih kurang sebelum Fathu Makkah, atau lebih kurang awal-awal mungkin tahun 8 atau akhir 7 Hijrah Rasulullah SAW ke Madinah. Kalau dilihat daripada sisi penurunan surah, surah ini diturunkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, adalah surah yang ke-91, turun selepas surah Al-Ahzab. Maka Al-Ahzab surah yang ke-90 turun kepada Rasulullah, manakala surah Al-Mumtahanah ini pula surah yang ke-91 diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun kita tahu di dalam Al-Quran diletakkan sebagai surah yang ke-60. Ini kita sudah sering sampaikan bahawa peletakan surah-surah dalam Al-Quran tidak sama, tidak mengikut urutan penurunan surah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Surah ini ada 13 ayat tadi, kita boleh bahagikan kepada beberapa bahagian pembicaraan dia. Yang pertama, nanti ayat 1 sampai ayat 3, ini satu larangan daripada Allah Ta'ala kepada orang-orang beriman tidak boleh menjadikan awliya mereka, sahabat dekat mereka, pemimpin mereka, ikutan mereka daripada musuh-musuh Islam, yang mana juga mereka adalah musuh Allah. Ini nanti poin yang akan dibicarakan pada ayat 1 sampai ayat 3. Kemudian nanti pada ayat 4 sampai ayat 6, ayat 4 sampai ayat 6, itu Allah Ta'ala menceritakan satu kisah, mendatangkan satu kisah Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, untuk menguatkan poin pada ayat 1 sampai ayat 3. Jadi ayat 1 sampai 3 tadi adalah membicarakan larangan daripada Allah Ta'ala supaya kita jangan menjadikan awliya kita, pemimpin ikutan kita, sahabat dekat kita daripada musuh-musuh Islam. Maka pada ayat 4 sampai 6 Allah Ta'ala mendatangkan kisah Nabi Ibrahim, yang mana isi kisah itu adalah bagaimana Nabi Ibrahim sanggup menjauhkan diri, melepaskan diri dari Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam daripada kaumnya, bahkan ayahnya sendiri yang tidak menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Kemudian nanti pada ayat 7 sampai ayat 9, ini Allah Ta'ala menjelaskan bahawa tidak semua orang kafir itu mesti kita musuhi. Nanti Allah Ta'ala memberitahu orang-orang kafir, non-muslim yang tidak memerangi kita, tidak mengusir kita daripada negeri kita, tidak ada salah kita berbuat adil kepada mereka. Jadi yang tadi yang tak boleh kita taat itu kafir yang mereka membenci Islam, yang memusuhi Islam, menyakiti Islam. Tetapi kafir dia non-muslim tapi dia tidak mengacaukan kita, kan? Dia tidak menyakiti kita, dia tidak mengusir kita. So dengan mereka tidak ada masalah, kita bersifat adil kepada mereka, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ayat 7 sampai ayat 9. Okay? Manakala ayat 10 sampai ayat 13 nanti, ini cerita yang tadi saya sebutkan tentang proses penurunan surah ini. Salah satu sebabnya adalah yang mana apabila seorang wanita mukminah dia sudah masuk Islam, maka apabila suami dia masih kafir, mereka itu sudah fasakh, berpisah. Itu nanti antara poin yang dibicarakan tentang wanita-wanita mukminah yang berhijrah ke Madinah daripada Makkah. Okay? Baik. Kita baca dulu ayat 1 sampai ayat 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق
يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير Baik, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat pertama, Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم وما يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Kata Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menjadikan musuhku dan musuh-musuh kamu sebagai aulia, sebagai teman-teman kamu, sebagai sahabat-sahabat kamu, sebagai pemimpin-pemimpin kamu, sebagai ikutan-ikutan kamu. Tulquna ilaihim bil mawaddah, sehingga kan kamu sampaikan kepada mereka tentang berita-berita yang berkaitan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal mereka telah kafir terhadap apa-apa yang datang kepada kamu daripada kebenaran. Mereka mengusir Rasul dan kamu kerana beriman kepada Allah sebagai Tuhan kamu. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa batigha'a mardati. Jika kamu benar-benar keluar untuk berjihad pada jalanku dan mencari keridhaanku. Kamu memberitahukan secara rahsia berita-berita Muhammad kepada mereka kerana rasa kasih sayang. Dan aku lebih mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan apa yang kamu nyatakan. Dan barang siapa di antara kamu yang melakukan, maka sesungguhnya dia telah tersesat dari jalan yang lurus. Ayat ini ada sebab turun dia seperti mana disebutkan dalam banyak kitab-kitab tafsir dan juga disebut dalam hadis Nabi SAW.
Antaranya disebutkan dalam hadis Bukhari dan Muslim, yang mana kata jumhur ulama tafsir, surah ini turun berkaitan tentang seorang sahabat yang bernama Hatib bin Abi Balta'ah. Hatib bin Abi Balta'ah ni adalah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada satu pendapat mengatakan beliau ini ikut berperang pada peperangan Badar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dahulu datang ke Madinah hijrah bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia termasuk orang-orang yang awal datang ke Madinah dahulu bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatib bin Balta'ah. Apa yang berlaku ketika mana hendak Fathu Makkah, penaklukan kota Makkah pada tahun 8 Hijrah, sebelum peristiwa itu berlaku, maka Hatib bin Balta'ah ni mengirim suratlah kepada orang-orang Quraisy yang ada di Makkah, membocorkan rahasia bahawa Nabi tak lama selepas ini akan datang ke sana untuk membuka kota Makkah, menjadikan negeri itu menjadi negeri kaum muslimin. Jadi diberitahu oleh dia. Dia menyebutkan dalam surat itu, dia kata, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuridu an yaghzuwakum fakhudhu hidrakum." Dia kata sesungguhnya Rasulullah SAW hendak memerangi kamu, maka berhati-hatilah kamu, buatlah persiapan. Maknanya dia membocorkan rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang kafir Quraisy Makkah. Okay? Thumma arsala al-kitaba ma'a imra'atin musafirah. Rahasia ini dituliskan oleh Hatib bin Balta'ah pada satu surat yang dia titipkan kepada seorang wanita yang hendak pergi ke Makkah. Jadi ada seorang wanita dari Madinah hendak pergi ke Makkah, maka dititipkanlah oleh Hatib bin Abi Balta'ah ni kepada wanita tersebut. Tetapi apa yang berlaku? Fanazala al-wahyu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yukhbiruhu bidzalik. Selepas itu dilakukan oleh Hatib bin Abi Balta'ah, Allah menurunkan wahyu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam memberitahu apa yang telah dilakukan oleh Hatib bin Abi Balta'ah. Insya-Allah. Jadi kadang-kadang Allah Ta'ala itu memberitahu apa yang sudah berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka faba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aliyan waz Zubair wal Miqdad. Maka Rasulullah pun mengutus 3 orang sahabat. Yang pertama Ali, yang kedua Zubair, yang ketiga Miqdad. 3 orang sahabat ni diutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, "Intaliku hatta ta'tu Raudakhah." Pergilah kamu sehingga akan nanti kamu sampai ke suatu tempat, yang mana tempat ini disebut dengan Raudakhah. Raudakhah ni disebutkan oleh ulama-ulama tafsir adalah makanun ala ba'di qalilin minal Madinah. Dia satu tempat yang tidak jauh daripada Madinah. Jadi selepas dari Madinah menuju ke Makkah, ada nama dia Raudakhah pada ketika itu. Sekarang ni wallahu alam apa nama dia, saya tak pasti. Okay? Lalu Nabi SAW bagi tahu bahawa wanita tersebut membawa surat yang hendak diberikan kepada orang-orang kafir Quraisy Makkah nanti. Lalu Nabi pesan, "Fakhuduhu minha." Ambil daripada dia. Minta surat itu. Okay? Minta surat itu. Maka mereka pun singkat cerita, Ali, Zubair dan Miqdad tadi pun pergilah ke tempat Raudakhah yang disebutkan tadi. Akhirnya memang betul-betul berjumpa di situ dengan seorang wanita yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, ini maha benar firman Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul-betul jumpa di situ perempuan yang Nabi sebut. Lalu mereka pun meminta kepada perempuan itu, faqulna laha, maka kami mengatakan kepada wanita itu, kata sahabat-sahabat yang 3 tadi, keluarkanlah surat itu atau kami akan buka semua pakaianmu untuk mencari surat itu. Sebab dipaksa supaya diambil suratnya. Sebab pertama kali saat diminta dia kata tak ada. Maka dipaksa oleh sahabat-sahabat Nabi. Ini menunjukkan apa? Betapa yakin sahabat-sahabat Rasulullah dengan khabar yang disampaikan Rasulullah SAW. Jadi apabila Nabi dah bagi tahu, memang mereka betul-betul yakin ada pada wanita tersebut. Maka singkat cerita, fa akhrajathu min iqasiha. Dia pun mengeluarkan surat itu, diletakkan di ikatan rambut dia.
Jadi rambut ni orang zaman dulu biasa digulung-gulung rambut kan. Rupanya di situ dah diletakkan surat yang ditulis oleh Hatib bin Abi Balta'ah itu. Yang mana isi surat ini memberitahu orang-orang kafir Quraisy Makkah bahawa Nabi hendak datang ke sana untuk memerangi mereka di dalam proses Fathu Makkah itu. Fa'ataina bihin Nabiy sallallahu alaihi wasallam fa idza fihi min Hatib bin Abi Balta'ah. Maka dibawalah surat ini kepada Rasulullah SAW. Saat dibuka, ini yang menarik, sahabat ni, saat mereka ambil tak langsung buka. Masya Allah, ini amanah sungguh. Saat mereka ambil surat itu tak langsung dibuka. Kalau mungkin kita cepat buka, baca dulu kan. Tapi dahsyatnya betapa amanahnya sahabat-sahabat Nabi ni, ambil surat itu terus balik ke Madinah. Sampai ke Madinah, serah kepada Rasulullah SAW, dibuka, ternyata mereka terkejut. Rupa-rupanya surat ini tulisan Hatib bin Abi Balta'ah. Sebelumnya mereka tak tahu, sahabat ni tak tahu sebelumnya bahawa surat ini ditulis oleh seorang sahabat yang bernama Hatib bin Abi Balta'ah. So, saat dibuka di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nampak min Hatib bin Abi Balta'ah. Tulisan ini daripada Hatib bin Abi Balta'ah. Maka faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ketika itu Nabi pun panggillah Hatib. Mahada ya Hatib, Nabi sebut. Ada apa ini wahai Hatib? Engkau sahabatku, engkau yang ikut saat peperangan Badar. Ada apa? Kenapa engkau ni membocorkan rahasia kepada orang kafir Quraisy ni? Ada apa dengan engkau? Maka dia kata, faqala ya Rasulullah la ta'jal alayya. Dia kata, ya Rasulullah, jangan tergesa-gesa menghukum aku. Jangan terburu-buru menghukum aku. Kata Hatib bin Abi Balta'ah. Maknanya dia ingin mengatakan, ya Rasulullah, beri aku waktu untuk menjelaskan perkara ini. Apa sebenarnya yang berlaku? Sebab dia ni sahabat yang baik. Lalu dia pun memberitahu, inni kuntu amra'an mulsiqan fi Quraisy walam akun min anfusiha. Jadi kata Hatib bin Abi Balta'ah, wahai Rasulullah, sebenarnya aku ni bukanlah orang Quraisy. Aku dahulu datang ke Makkah pun pendatang. Aku ni sebenarnya bukan orang Quraisy. Aku dulu datang ke sana. Walaupun nampak menyatu dengan orang Quraisy, tapi hakikatnya aku bukan orang Quraisy, dia kata. Wa kana man ma'aka minal muhajirin lahum qurabatun yamhu biha ahlahum wa amwalahum bi Makkah. Sedangkan sahabat-sahabat muhajirin yang lain, mereka itu orang Quraisy. So ketika mana engkau nanti wahai Rasulullah hendak pergi memerangi Makkah, di sana ada kerabat mereka, saudara-saudara mereka yang akan melindungi harta mereka dan keluarga mereka yang ada di sana. Jadi Hatib nak memberitahu, ya Rasulullah, aku buat surat ni memberitahu kepada mereka bahawa engkau hendak memerangi mereka sebab aku ada keluarga di sana. Dan keluarga aku yang ada di sana tidak ada sesiapa yang melindungi mereka sebab dia bukan orang Quraisy. Orang Arab tu dulu dia ikut kabilah-kabilah. Kalau kabilah dia ni, mereka akan saling tolong-menolong. Sebab itulah aku beritahu wahai Rasulullah dengan tujuan supaya orang-orang Quraisy mahu menolong keluarga aku yang ada di sana, dia kata. Jadi ibaratnya dia membuat jasa dulu kepada mereka supaya orang-orang Quraisy di sana menolong keluarga aku yang ada di sana. Kata Hatib bin Abi Balta'ah begitu, okey. Maka ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengarkan apa yang disebutkan. Tiba-tiba faqala Umar terus marah. Umar ni kan dia cepat panas. Dia kata, "Da'ini ya Rasulullah atribu unuq hadzal munafiq." Kata Umar terus, "Wahai Rasulullah, biarkan aku tebas leher munafik ni." Sebab dia geram sungguh kan. Sebab ini kebiasaan orang munafik membocorkan rahasia orang beriman kepada orang kafir, okey. Tetapi faqala alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut kepada dia, innahu syahidal badar. Innahu syahida badaran, Nabi sebut. Sesungguhnya dia ini orang yang ikut menyaksikan peperangan Badar. Ini keutamaan sahabat-sahabat yang ikut perang Badar. Masya Allah. Sahabat-sahabat yang pernah ikut perang Badar tu mereka mempunyai kedudukan yang agak berbeza dengan sahabat yang lain. Kenapa? Ini peperangan yang amat bersejarah dalam proses dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan orang-orang sahabat-sahabat Rasulullah yang ikut perang Badar, mereka mempunyai satu kedudukan yang lebih berbanding yang lain. Kemudian Nabi SAW sebut, "I'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum."
lakukanlah apa yang hendak kamu lakukan, sesungguhnya aku telah memaafkan bagi kamu, kata Rasulullah. Jadi pada akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni memaafkan Hatib bin Abi Balta'ah. Tetapi apa yang dilakukan oleh Hatib bin Abi Balta'ah ni langsung ditegah Allah Subhanahu wa taala dengan menurunkan surah Al-Mumtahinah ini pada ayat pertama. Okey. Maka kata Allah taala pada ayat pertama, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya. Hai orang-orang beriman, kata Allah Subhanahu wa taala, janganlah kamu menjadikan musuh-musuhku dan musuh-musuh kamu sebagai awliya. Okey. Maksudnya la tattakhidul kuffara, jangan kamu menjadikan orang-orang kafir alladzina hum a'da'i, yang mana mereka itu adalah musuh-musuhku, kata Allah, wa a'da'ukum, dan juga musuh-musuh kamu, asdiqa, sebagai sahabat-sahabat, wa ahibba, dan orang-orang yang disayang. Okay? Maka tidak boleh menjadikan musuh-musuh Allah sebagai musuh kita. Ada yang menarik pada ayat ni, Allah Ta'ala mendahulukan la tattakhidu aduwi wa aduwakum. Allah Ta'ala lebih mendahulukan kata aduwi, musuhku, baru musuh kamu. Maknanya apa dekat sini? Kita perlu memusuhi setiap orang-orang yang dimusuhi Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita berkasih sayang, tolong menolong, atau menjadikan sahabat, menjadikan pemimpin, menjadikan ikutan daripada musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Okey? Tidak boleh. Maka apabila Allah Taala telah memusuhi suatu kaum, kita perlu memusuhi mereka. Kenapa? Fa inna min alamatil iman bughdu a'da'illah la mawaddata ilaihim. Kerana sesungguhnya salah satu tanda seseorang itu beriman adalah dia membenci musuh-musuh Allah, dia marah terhadap musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Itu salah satu tanda orang beriman. Sebab itulah apabila ada orang sayang, baik dengan musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala, itu pertanda bahawa keimanan dia kurang. Pertanda bahawa keimanan dia kurang. Sebab salah satu tanda iman itu, kita mesti membenci apa yang Allah Subhanahu wa taala benci. Okay? Maka qala fi at-tasil, disebutkan dalam kitab at-tasil, nazalan itaban li Hatib. Ayat ini turun adalah satu teguran, satu celaan Allah Ta'ala kepada Hatib bin Abi Balta'ah, seperti mana kisah yang sudah kita sebutkan tadi, dan sebagai satu pencegahan kepada orang-orang lain. Jadi walaupun tadi peristiwa ini oleh kerana Hatib bin Abi Balta'ah, namun kita perlu mengambil pengajaran, janganlah jadi seperti Hatib bin Abi Balta'ah. Ini dah jelas-jelas kumpulan ni benci dengan Islam, tak sukakan dengan Islam. Tiba-tiba kita nak berbaik-baik dengan dia. Ada apa cerita dia ni? Di mana letak keimanan kita? Bila orang ni dah jelas-jelas memusuhi Islam, tak sukakan dengan Islam, semaknanya dia adalah musuh Allah Subhanahu wa taala, kita pun tidak boleh berbaik-baik dengan dia, apatah lagi sampai membocorkan rahsia orang-orang beriman kepada orang-orang kafir. Tidak boleh. Okay? Kemudian wa fiha ma'a dhalika tashrifun lahu li'anna Allah syahida lahu bil iman. Tetapi walaupun begitu, jangan sampai kita mengatakan Hatib bin Abi Balta'ah ni orang yang jahat. Walaupun Allah menegur perbuatan dia tu, tetapi Allah masih menyaksikan dia seorang yang beriman. Sebab itu pada awal ayat itu Allah Ta'ala kata, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman. Siapa orang beriman dekat situ? Kalau kita merujuk kepada sebab turun Hatib bin Abi Balta'ah. So walaupun Allah Ta'ala tegur dia, tetapi Allah masih lagi mengakui dia sebagai orang yang beriman. Tetapi Allah tidak suka dengan perbuatan itu. Kenapa? Dia hendak bekerjasama atau membocorkan rahsia Rasulullah SAW kepada musuh-musuh Islam daripada kalangan orang-orang kafir Quraisy yang ada di Makkah. Okay? Jadi Islam sebenarnya dalam Al-Quran ada banyak ayat Allah Ta'ala yang menjelaskan kepada kita bahawa kita tidak boleh menjadikan pemimpin kita, ikutan kita daripada kalangan orang-orang kafir. Sangat banyak ayat-ayat Allah Ta'ala menyebutkan tentang hal itu. Antaranya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan dalam ada dalam surah Al-Ma'idah. Okay?
Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran juga ada, dan surah Al-Maidah juga ada. Kata Allah taala, la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa minallahi fi syai'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadzirukumullahu nafsah. Kata Allah taala, janganlah orang-orang beriman itu menjadikan orang-orang kafir sebagai aulia mereka selain daripada orang-orang beriman. Tidak boleh. So siapakah yang boleh kita jadikan sebagai aulia kita? Siapa yang boleh kita jadikan sebagai aulia kita orang-orang beriman? Kalau kita merujuk kepada Al-Quran, 3 saja yang boleh kita jadikan sebagai aulia kita. 3 saja yang boleh kita jadikan sebagai ikutan kita, pemimpin kita, sahabat dekat kita, yang kita cintai. 3 saja. Ini berdasarkan firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Maidah ayat 55 sampai ayat 56. Kata Allah Ta'ala, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina amanu. 3 ni saja. Wali orang beriman tu 3 ni saja. Yang pertama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini sama seperti firman Allah dalam surah Al-Baqarah. Allah Ta'ala menyebutkan Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Maka wali yang mesti kita jadikan pertama adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bermakna Allah, kita mempertuhankan Allah, kita mengikuti Allah, kita meninggalkan segala tegah-tegahan Allah. Yang kedua adalah wa rasuluh, Rasul Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita menjadikan Rasul sebagai wali kita? Hari ini ikuti sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga siapa? Walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman. Itulah yang patut kita jadikan wali kita. Maka selama mana masih ada pilihan orang yang beriman, maka orang yang berimanlah yang menjadi pilihan kita. Dengan dialah kita bekerja sama. Tidak dengan orang-orang kafir ataupun khususnya mereka yang memusuhi Islam. Okay? Ini khususnya yang memusuhi agama Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu agama Islam. Maka Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan pada ayat berikutnya, tulquna ilaihim bil mawaddah. Kata Allah Taala, kamu berkasih sayang dengan mereka. Maksudnya tuhibbunahum, kamu mencintai mereka, suka dengan orang-orang kafir ni, okey? Wa tusadiqunahum, dan kamu bersahabat dengan mereka, ma'annahum a'da'uddin, padahal mereka itu musuh agama. Jadi Allah Taala kata, hai orang-orang beriman, jangan kamu menjadikan musuh-musuhku dan musuh-musuh kamu daripada kalangan orang-orang kafir sebagai aulia kamu, sebagai pemimpin, sebagai ikutan, sebagai sahabat kamu. Kenapa? Kemudian kata Allah Ta'ala, apatah lagi sampai kamu berkasih sayang dengan mereka, padahal mereka itu adalah musuh Allah dan musuh kamu. Jadi amat tidak layak apabila seseorang menjadikan orang-orang kafir sebagai ikutan dia, sebagai sahabat dia, padahal sudah jelas bahawa mereka itu adalah musuh-musuh Allah. Kemudian kata Allah Ta'ala mendatangkan alasan kenapa tak patut mereka dijadikan sebagai aulia atau telah dijadikan sebagai sahabat. Yang pertama kata Allah, wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq. Ini yang pertama. Kenapa tak layak mereka, tak boleh mereka dijadikan sebagai pemimpin, sebagai ikutan, sebagai sahabat yang dekat? Kerana mereka telah ingkar kepada kebenaran yang disampaikan kepada kami. Pertama, oleh kerana mereka telah kafir. Okay? Itu alasan pertama. Walhal annahum kafiruna bidinukum, mereka kafir terhadap agama kami, tidak percaya dengan agama Islam. Agaknya mungkin tak orang yang tidak beriman dengan agama Islam, yang tidak percaya dengan agama Islam, mungkin tak agaknya dia akan menolong agama Islam? Sudah tentu tidak mungkin. Bahkan ada sekarang yang mengaku Muslim pun tak menolong agama Islam, apatah lagi yang bukan Muslim, kan? Okay. Wa bi Qur'anikum, dan mereka juga telah kufur terhadap Quran yang ada pada kamu. Mungkinkah mereka akan mengamalkan ajaran-ajaran Quran sedangkan mereka kafir dengan Quran? Tak mungkin. So ini alasan pertama kenapa kita tidak boleh menjadikan mereka sebagai sahabat, sebagai pemimpin, sebagai ikutan. Kerana mereka kufur terhadap Islam dan kufur terhadap Al-Quran yang telah diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita punya keyakinan bahawa inilah yang hak. Islam adalah yang hak, Al-Quran adalah yang hak. So apabila mereka telah ingkar kepada yang hak, maknanya mereka buat lakukan itu nanti semua yang batil. Sebab lawan yang hak adalah batil. Kalau mereka telah kufur dengan sesuatu yang hak, yaitu Islam dan Al-Quran, maknanya mereka nanti akan melakukan perkara-perkara yang batil. Dan batil ini tentu bertentangan dengan yang hak.
Sedangkan tujuan kita adalah untuk menzahirkan yang hak, yang bersumberkan daripada Islam dan Al-Quran yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Itu alasan yang pertama. Yang kedua, kata Allah taala, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Mereka telah mengusir Rasul, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min Makkah, daripada Makkah, zulman wa udwanan kama yukhrijuna aidan minha al-mu'minin. Alasan yang kedua, kenapa tidak boleh sahabat Nabi Hatib bin Abi Balta'ah tadi menjadikan orang-orang kafir Quraisy Makkah itu sebagai sahabat, bertukar rahsia atau menyampaikan rahsia Rasulullah pada mereka. Alasan kedua, kerana mereka telah pun mengusir Rasulullah dengan secara zalim, penuh permusuhan. Bukan Rasulullah saja, bahkan orang-orang beriman yang ada di Makkah ketika itu pun sudah diusir. Ini tidak bermakna hendak balas dendam, tidak. Rasulullah tidak balas dendam dengan orang-orang kafir yang ada di Makkah. Sebab itulah saat Fathu Makkah, orang-orang Makkah itu ketakutan. Mereka mengatakan, hada yaumul malhamah. Inilah hari kehancuran. Inilah hari kebinasaan. Inilah hari pembantaian. Habislah kita ni dibantai Muhammad, mereka. Tapi apa kata Rasulullah SAW? Bukan, ini hada yaumul marhamah. Ini hari kasih sayang. Tidak ada yang dibunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kata mungkin kita sudah ada kuasa, dulu orang menzalimi kita, kita datang, kita bakar semua, habis ya. Tetapi Rasulullah tidak begitu. Tetapi mereka tetap, ketika mana mereka masih kafir, tidak layak mereka dijadikan sebagai ikutan, sebagai sahabat, sebagai pemimpin. Kenapa? Sebab dahulu mereka telah menyakiti Rasulullah, menyakiti orang-orang beriman dengan mengusir mereka secara zalim daripada Makkah. Jadi konteks hari ini bagaimana? Konteks hari ini tidak semestinya mereka mengusir, tetapi menyakiti. Dah jelas-jelas, apabila sudah jelas-jelas permusuhan tu terhadap Islam, nyata permusuhan tu, mungkin mereka tidak mengusir kita daripada kampung kita, daripada rumah kita, tetapi nampak jelas permusuhan, mereka ingin menyakiti umat Islam, maka kita tidak boleh taat kepada mereka, kita tidak boleh bersahabat rapat dengan mereka, kita tidak boleh mengangkat mereka sebagai pemimpin. Maka selama mana masih ada Islam, Islamlah yang mesti kita pilih. Okay? Waqad qala fil bahr, disebutkan ulama dalam kitab Al-Bahrul Muhit, dalam kitab tafsir, wa qaddama ar-rasul wa qaddama ar-rasul tashrifan lahu wa li'annahu al-aslu lil mu'min. Pada ayat ni kalau kita tengok, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, kata Allah, mereka mengusir Rasul dan kamu juga orang-orang beriman. Pada ayat ini Allah Ta'ala mendahulukan lafaz Rasul baru orang-orang beriman. Kenapa? Tashrifan lahu. Ini suatu keutamaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nama Rasulullah tu jangan kita letakkan di hujung. Maka kalau kita bersalawat pun, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nabi Muhammad dulu, baru keluarga Nabi, baru kemudian sahabat-sahabat Nabi. Begitu. Jangan nama Nabi Muhammad letak di hujung. Jangan sampai Allahumma salli ala ali Muhammad wa ashabi, kemudian baru Muhammad SAW di hujung. Tidak boleh. Mesti nama Nabi Muhammad dulu. Kenapa? Tashrifan lahu. Ini satu keutamaan, kemuliaan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Okay? Wa ma'na ikhrajihim, makna mengusir atau yukhrijun, mengeluarkan. Secara bahasa yukhrijun ar-rasul, kata yukhrijun itu secara makna adalah mengeluarkan atau mengusir. Maknanya adalah annahum dayyaqu alaihim wa adawhum hatta kharaju minha muhajirin ila al-Madinah. Maknanya adalah mereka telah menyakiti orang-orang beriman, Rasul dan orang-orang beriman semasa di Makkah, sehinggakanlah mereka keluar. Jadi cerita dia begini, Nabi dan para sahabat itu dulu di Makkah pergi hijrah ke Madinah, itu bukan kerana dihalau, bukan begitu cerita dia, tetapi oleh kerana disakiti, diseksa. Apatah lagi sampai ke tahap mereka hendak membunuh Rasulullah, barulah Nabi pergi hijrah. Jadi Nabi hijrah itu bukan kerana diusir, bukan kerana diusir, tetapi oleh kerana disakiti terus di sana, diseksa, diboikot. Sehingga kan kita dalam keadaan, Nabi saat itu dalam keadaan tertekan,
Begitu juga orang-orang beriman, kekuatan tidak ada, maka akhirnya Nabi pun memilih untuk keluar. Jadi dari ayat ni, yukhrijunar rasula wa iyyakum, dapat kita faham adalah sebab utama bukan kerana mengusir tetapi kerana menyakiti. Jadi orang-orang kafir non-muslim yang suka menyakiti Islam, menyiksa Islam, mempersempit langkah Islam, tidak layak kita jadikan mereka sebagai aulia kita, sebagai sahabat karib kita, sebagai pemimpin kita, sebagai penolong kita. Tidak layak. Itu alasan yang kedua kalau kita tengok ayat Allah SWT. Okay. Antu'minu billah. Kenapa mereka sampai menyakiti? Kenapa mereka menyiksa? Bahkan sampai mengusir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Makkah pergi ke Madinah. Min ajali annakum amantum billahil wahidil ahad. Satu alasan saja. Kerana mereka beriman kepada Allah. Itu saja. Jadi hari ini pun kita tengok saudara-saudara kita kaum muslimin di banyak negeri kadang-kadang sekarang ni diseksa, disakiti. Yang terbaru kita tengok apa yang berlaku di India. Dibunuh, dirosakkan masjid, rumah-rumah dibakar. Apa punca? Satu saja. Ingat ni, sampai hari kiamat ni punca utama. Antu'minu billah, kerana beriman pada Allah Ta'ala saja. Cuba kalau mereka tidak beriman pada Allah. Bangsa mereka sama, kulit sama, bahasa sama. Apa yang berbeza? Satu beriman kepada Allah, satu tidak beriman pada Allah. Itu saja punca dia. Jadi dari zaman dulu sampai hari kiamat ini akan berulang. Ada musuh-musuh Islam, ada orang-orang di luar Islam yang amat bencikan pada kita hanya kerana satu alasan, kita beriman pada Allah. Sebab kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran, pada diri orang-orang kafir itu hasadan, ada terdapat satu kedengkian yang luar biasa melihat kita orang-orang beriman. Maka dalam Al-Quran, dalam surah apa ni Allah Ta'ala sebut, lupa saya, juz 30 tu kata Allah, wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Mereka tidaklah menyiksa kecuali hanya kerana mereka beriman kepada Allah SWT. Maksudnya orang-orang kafir pada ketika itu, ini cerita Ashabul Ukhdud tak silap saya, tidaklah menyiksa orang-orang beriman kecuali satu sebab, kerana mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang kalau dia nampak saja orang beriman tu panas hati dia, orang kafir tu. Dia tengok muslimah pakai tudung, panas hati dia. Dia tengok berdiri masjid, panas hati dia. Dia tengok orang Islam sembahyang, panas hati dia. Jadi itu punca dia. So kalau begini keadaannya, patutkah kita menjadikan mereka sebagai aulia? Tentu tidak patut. Sebab aulia yang patut kita jadikan sebagai aulia kita adalah sahabat kita, adalah pemimpin kita, ikutan kita adalah orang yang dapat menolong kita semakin meninggikan agama Allah Ta'ala. Itulah yang patut untuk kita jadikan sebagai aulia. Sedangkan orang-orang di luar itu tidak patut untuk kita jadikan. Okay, kemudian kata Allah Ta'ala, in kuntum kharajatum jihadan fi sabili wa batigha'a mardati. Kata Allah Ta'ala, jika ini satu ujian, okay? Jika memang kamu benar-benar keluar untuk berjihad di jalan Allah, di jalanku, dan mengharapkan ridhaku. Jadi maksud ayat ini disebutkan dalam tafsir adalah ada yang dibuang syartu hadfi jawabihi. Jadi syarat dia ni in kuntum tu in tu secara bahasa adalah syarat nama dia. Sebab tu diterjemah dengan jika, kan? Jika jawab syarat ini dibuang. So makna ayat ni begini. In kuntum kharajtum mujahidina fi sabilillahi talaban liridwanihi fala tattakhidu aduwi wa aduwakum awliya. So maksud ayat ni adalah, jika kamu benar-benar keluar untuk berjihad di jalan Allah dengan tujuan mengharapkan ridha Allah Subhanahu Wa Taala, maka janganlah kamu menjadikan musuh-musuhku dan musuh kamu sebagai aulia. Jadi salah satu ujian, kalau memang kamu betul-betul keluar itu berjihad fi sabilillah,
kerana mengharapkan redha daripada Allah Ta'ala, maka jangan kamu jadikan musuh-musuh Islam itu sebagai awliya kamu. Kalau betullah perjuangan kamu untuk Islam, jangan kamu bersekongkol bekerja sama dengan orang yang membenci Islam. Ini kan cukup logik kan? Kita membawa slogan nak memperjuangkan Islam, so sepatutnya kawan kita adalah orang yang mempunyai visi yang sama. Saya tidak bicara politik jangan berfikir-fikir nanti saya cerita ni tiba-tiba dia tafsirkan dengan tafsir politik. Saya tidak. Hanya ayat ini saja yang saya bahaskan. Saya khawatir ada yang membayang-bayangkan tertentu sesuatu kan. Saya tidak bermaksud itu. Dan jangan tanyakan pasal itu dengan saya. Okay. So, kalau membayangkan itu bukan salah saya. Okay. Itu bukan salah saya. Saya hanya menjelaskan ayatnya. Okay. Ini secara umum, general, kemana-mana boleh berlaku. Jadi kalau kita membawa slogan nak memperjuangkan Islam, so sepatutnya partner kita itu adalah orang yang mempunyai visi yang sama. Tidak mungkin kita kata kita berjihad fi sabilillah, nak memperjuangkan Islam, tapi partner kita yang bencikan Islam, musuh Islam. Secara logik saja tidak masuk. Jadi ini secara general, okay? Di mana-mana boleh berlaku begitu. Jadi ini kata Allah SWT, in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati. Kalau memang kamu betul-betul keluar berjihad kerana Allah, kerana aku, kata Allah, dan mengharapkan ridhaku, maka janganlah kamu jadikan partner kamu, sahabat kamu, pemimpin kamu, ikutan kamu daripada kalangan musuh-musuhku dan musuh-musuh Islam. Tidak boleh. Okey. Tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Kata Allah Ta'ala, apatah lagi sampai kamu merahasiakan kepada mereka mawaddah. Mawaddah ni kasih sayang cara bahasa, okay? Sedangkan saya mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan apa yang kamu zahirkan. InsyaAllah dalam ayat Allah Ta'ala. Ayat ini tentu berkaitan tentang Hatib bin Abi Balta'ah, itu secara khusus. Hatib bin Abi Balta'ah ketika mana dia menitipkan surat itu kepada wanita tadi untuk disampaikan kepada orang-orang kafir Quraisy itu di Makkah, itu secara sir, secara sembunyi, tak tahu. Yang mana isi surat itu memberitahu bahawa Rasulullah SAW hendak datang ke Makkah untuk melakukan Fathu Makkah, membuka kota Makkah menjadi negeri kaum muslimin. Okay? Apa yang dilakukan oleh Hatib bin Abi Balta'ah ni adalah secara sir. Maka kata Allah Ta'ala, tusirruna ilaihim bil mawaddah, tusirruna ilaihim bin nasihat. Kamu rahasiakan memberi nasihat kepada mereka, pada orang kafir itu. Wa anal alim bisararatikum wa alaniyatikum. Padahal saya adalah Tuhan kamu yang maha mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan apa yang kamu zahirkan. Ini peringatan keras. Maksudnya apa? Walaupun mungkin tidak secara zahir kamu menunjukkan bahawa kamu bersahabat dengan mereka, berkawan dengan mereka, rapat dengan mereka, menjadikan mereka sebagai partnermu, mungkin kau sembunyikan, tak nampakkan kepada orang lain. Tapi hati-hati, Tuhanmu itu mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan apa yang kamu zahirkan. So maknanya ini adalah zahir dan batin. Jangan jadikan mereka sebagai awliya. Ada kadang-kadang orang secara zahir memang dia tidak jadikan itu sebagai partner dia. Dia tidak jadikan itu sebagai sahabat karib dia secara zahir. Tetapi dalam hati dia atau secara sembunyi, mereka bertemu empat mata. Memang tak dinampakkan kepada orang ramai. So ini pun tidak boleh. Jadi Masya Allah, zahir dan batin tidak boleh. Ini kata Allah SWT. Tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Jangan kamu rahasiakan kepada mereka, kata Allah, memberikan nasihat kepada mereka atau bekerja sama dengan mereka, kerana Tuhanmu itu maha mengetahui apa yang kamu rahasiakan, apa yang kamu sembunyikan, dan apa yang kamu nampakkan, kata Allah Ta'ala. Okay. Wal ghardu minhu at-tawbikh wal itab. Tujuan daripada ini tentu adalah celaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang-orang yang melakukan itu. Baru pada hujung ayat ni kata Allah Taala, "Wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'as sabil." Siapa-siapa yang melakukannya daripada kalangan kamu,
maka sesungguhnya dia telah tersesat pada jalan yang amat sangat buruk. Maksudnya adalah wa man yusadiq a'da Allah, siapa-siapa yang berkawan, bersahabat, menjadikan panutan musuh-musuh Allah Ta'ala, ya, musuh-musuh Allah SWT, wa yafsa asrar rasul, dan dia menyebarluaskan berita-berita rahasia Rasul kepada musuh itu, faqad hada an tariqil haqqi was-shawab, sungguh dia telah menentang, jauh sesat daripada jalan yang benar. Okay. Jadi ayat apa ni? Ayat 1 ni memberitahu kepada kita, seorang mukmin dia tidak boleh menjadikan orang-orang kafir sebagai sahabat dia, sebagai pemimpin dia, sebagai ikutan dia. Tetapi bukan semua untuk orang non-Muslim. Okay? Jangan salah faham. Apabila ciri ini ada pada mereka, yang pertama adalah apabila mereka ini kafir, ingkar terhadap Islam dan ingkar kepada Al-Quran. Ini sudah tentu semua non-Muslim pastilah dia kufur kepada Islam. Yang kedua, bukan satu syarat itu saja. Yang kedua, apabila mereka sentiasa menyakiti kaum mukminin. Jadi kalau dia okey-okey saja, tidak ada masalah, dia baik, maka tidak perlu kita bersikap seperti itu. Maka nanti pada ayat 8 Allah Ta'ala sebutkan, la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuqsitu ilaihim. Jadi nanti kata Allah pada ayat 8, Allah tidak melarang kamu terhadap orang-orang kafir yang tidak memerangi kamu dan tidak mengusir kamu daripada negerimu, untuk kamu berbuat baik dan berlaku adil kepada mereka. Jadi kalau dia non-Muslim yang tidak memusuhi Islam, dia tidak menyakiti orang Islam, tetapi memang dia non-Muslim, maka tidak dilarang kita berbuat baik dengan mereka dan berlaku adil dengan mereka. Jadi Islam ni Masya Allah dia cukup adil. Jadi sebenarnya illat utama kenapa kita tak boleh menjadikan orang di luar Islam sebagai aulia adalah kerana mereka membencikan Islam, memusuhi Islam. Jadi kalau yang tidak memusuhi Islam tu tidak semestinya kita bersikap begitu. Namun walaupun begitu, selama mana masih ada yang Muslim, yang mukmin, itulah yang menjadi pilihan utama kita. Cuma tidak dilarang kita berbuat baik kepada non-Muslim kalau dia masih baik, dia tidak menyakiti umat Islam. Okay? Jadi itu punca dia, itu yang menjadi sebab dia. Apabila non-Muslim itu sudah membenci Islam, memusuhi Islam, maka dia tidak layak kita jadikan sebagai aulia kita. Okay? Baik, kita teruskan pada ayat yang kedua. Ayat yang kedua ni masih lagi membicarakan hal yang sama, sebab tadi ayat 1 sampai ayat 3 ini membicarakan larangan Allah Ta'ala menjadikan orang-orang kafir yang membenci Islam sebagai aulia. Kata Allah Ta'ala pada ayat 2, iyasqafukum yakunu lakum a'da'aw wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu' wa waddu law takfurun. Kata Allah Ta'ala, jika mereka menangkapmu, nescaya mereka akan bertindak sebagai musuh bagimu, lalu melepaskan tangan dan lidahnya kepadamu untuk menyakiti, dan mereka ingin kamu kembali kepada kafir. Jadi begini, ini salah satu tegahan daripada Allah Ta'ala supaya kita tidak menjadikan orang-orang di luar Islam sebagai pemimpin, sebagai ikutan, sebagai sahabat karib kita. Kata Allah Ta'ala, iyasqafukum yakunu lakum a'da. Apabila mereka telah berjaya mengalahkan kamu, apabila mereka telah menangkap kamu, apabila mereka telah dapat menguasai kamu, maka yuzhiru ma fi qulubihim, saat itulah mereka akan menzahirkan apa yang tersimpan dalam hati mereka. Gini, mungkin pada peringkat awal nampak macam baik saja, sebab dia nak kan kepada kita. Lagi-lagi saya ingatkan, jangan membayangkan apa-apa, fokus dengan ayat Allah Ta'ala. Jangan bayangkan. Okey, mungkin pada peringkat awal dia nampak okey saja, tetapi ketahuilah, kata Allah Ta'ala, iyasqafukum, kalau dia sudah menguasai, sudah berjaya menguasai kamu, kalau dalam konteks dulu peperangan, maka yuzhiru bikum, maka saat itulah yuzhiru ma fi qulubihim, saat itu mereka akan menzahirkan apa yang selama ini tersimpan dalam hati mereka. Apa itu? Minal adawati syadidah, permusuhan yang amat keras.
Saat itu akan nampak, saat itu akan keluar. Saat mereka sudah menguasai kamu, itu akan nampak. Saya tak nak bagi contoh. Wa yabsutu ilaikum aydihim, dan saat itu tangan mereka dan lidah mereka akan mulailah melakukan keburukan-keburukan pada kamu. Tangan ni akan melakukan, akan menyakiti kamu. Lisan mereka pun akan keluar statement-statement yang menyayat hatimu. Kenapa? Mereka sudah berjaya menguasai engkau. Okey? Ini kata Allah Ta'ala. Sebab itu tak boleh mereka dijadikan sebagai awliya kita. Itu alasan dia. Bahkan yang paling teruk lagi, bukan sekadar itu. Bukan sekadar mereka akan menyakiti kamu, akan menyakiti kamu dengan tangan dan lisan mereka, tetapi wawaddu law takfurun. Bahkan ada misi besar di belakang itu. Mereka ingin sangat supaya kamu jadi kafir. Mereka ingin sangat supaya kamu keluar daripada Islam. Bukan sekadar itu saja, bukan sekadar mereka hendak menyakiti, ada misi besar di belakang itu. Malah mereka nak kita keluar daripada Islam ni. Na'udzubillahi min zalik. Maka disebutkan dalam tafsir, wa qad tamannau an takfuru litakunu mithlahum. Ada satu keinginan kuat dalam hati mereka, cita-cita dalam hati mereka, supaya kita orang beriman jadi macam dia, yaitu menjadi kafir. Oleh sebab itulah Allah Ta'ala melarang kita, jangan jadikan mereka sebagai awliya kita. Selama mana masih ada yang muslim, muslimlah kita usahakan sebagai sebagai pemimpin kita, sebagai awliya sahabat kita. Qala Asy-Syamakhsyari, berkata Imam Asy-Syamakhsyari rahimahullah, wa innama awradahu bi dzikril madi wa waddu ba'da an dzakara jawab syartin bi lafdzil mudhari' law takfurun li'annahum aradu kufrahum qabla kulli syai'. Masya-Allah. Ini satu analisis daripada Imam Asy-Syamakhsyari. Kata beliau, Allah Ta'ala menyebutkan lafaz madi sebagai jawab syarat, iaitu wawaddu. Wawaddu itu berasal kata wadda, itu fi'il madi. Selepas Allah Ta'ala menyebutkan dalam bentuk fi'il mudhari, syarat dia fi'il mudhari. Okay? Cuba perhatikan. Kata beliau, Allah Ta'ala mendatangkan dengan lafaz fi'il madi, iaitu perkataan wawaddu pada ayat ini. Selepas Allah Ta'ala menyebutkan jawab syarat dengan fi'lil mudhari, law takfurun. Takfurun itu fi'lil mudhari, waddu itu fi'lil madi. Kenapa begitu? Kata beliau, li'annahum aradu kufrahum qabala kulli syai'. Allah Ta'ala buat waddu itu bentuk fi'lul madi, manakala takfurun bentuk fi'lul mudhari, kerana keinginan mereka yang paling utama adalah mengkafirkan kamu. Ada tadi perbuatan mereka menyakiti dengan tangan, dengan lisan, tetapi sebenarnya tujuan utama mereka yang paling utama, sebelum tujuan-tujuan yang lain, bagaimana supaya kamu keluar daripada Islam, bagaimana supaya kamu menjadi kufur macam mereka, kata Allah Ta'ala. Ayat ini berbicara konteks Makkah Madinah dahulu, yang mana ketika itu Makkah masih lagi dikuasai orang-orang kafir. Hatib bin Abi Balta'ah mengirimkan surat ke sana, memberitahukan rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Ta'ala peringatkan bahawa perbuatan itu tidak baik. Kenapa? Sekarang mungkin kamu nampak orang kafir itu baik, tetapi ketahuilah ketika mana mereka sudah menguasai kamu, maka mereka akan menyakiti kamu. Mereka akan menzahirkan permusuhan itu kepada kamu dengan menyakiti kamu dengan tangan mereka dan lisan mereka. Bahkan misi terbesar mereka adalah bagaimana mengkafirkan kamu semula selepas kamu sudah masuk ke dalam agama Islam. Na'udzubillahi min zalik. Walaupun kisah ini berlaku pada zaman dahulu, Hatib bin Abi Balta'ah, tetapi salah satu keunikan Al-Quran adalah dia akan sentiasa berulang zaman berzaman sampai masa-masa yang akan datang. Jadi karakter yang sama, sifat yang sama akan bermunculan. Maka kita orang-orang beriman perlu berhati-hati dengan perkara ini. Okay? Baik. Seterusnya kata Allah Ta'ala, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Pada ayat 3 ni kata Allah Ta'ala,
kaum kerabatmu dan anak-anakmu tidak akan bermanfaat bagimu pada hari kiamat, dan dia akan, maksudnya Allah Ta'ala akan memisahkan antara kamu dan Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Ayat ini masih berkaitan dengan kisah yang tadi. Tadi Hatib bin Abi Balta'ah, kenapa dia buat macam tu? Kenapa dia bocorkan rahasia Rasulullah dengan mengirim surat kepada orang-orang kafir Quraisy? Walaupun tidak jadi kerana di stop oleh Rasulullah SAW dengan mengutus 3 orang sahabat tadi. Kenapa? Sebab kata Hatib bin Abi Balta'ah, di Makkah itu ada kaum kerabatku, di sana ada keluargaku yang mereka belum beriman, dan kami bukan orang Quraisy. So kalau saya tak buat ni, nanti siapa yang menolong mereka di sana? Lalu Allah Ta'ala bagi tahu, kaum kerabatmu, anak-anakmu, keluargamu, kalau mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tidak akan memberi manfaat sedikit pun bagi kamu nanti di akhirat. Maksudnya apa? Untuk apa kamu tolong mereka? Tidak perlu kamu melakukan perbuatan itu, wahai Hatib bin Abi Balta'ah. Sebab apa? Kaum kerabatmu yang ada di sana, kalau mereka tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya, tidak akan memberi manfaat apa-apa kepada kamu nanti di akhirat. Sebab itu pada ayat ini kata Allah Ta'ala, lan tanfa'akum arhamukum wa auladukum, maksudnya lan tufidakum qurabatukum, tidak akan memberi manfaat apa-apa bagi kamu daripada kaum kerabat kamu, wala auladukum, begitu juga anak-anak kamu, alladina tawallawna al-kuffar, yang mana mereka dengan orang-orang kafir, bersama-sama dengan orang kafir, atau mereka itu kafir sendiri, yaumal qiyamati syai'an, pada hari kiamat walau sedikit pun tidak akan bermanfaat. Jadi tidak perlu engkau hendak menolong mereka dengan mengorbankan keimananmu. Sebab apa? Mereka tidak akan memberi manfaat sedikit pun nanti pada kamu pada hari kiamat. Fala yajlibu lakum naf'an wa la yadfa'u ankum durran. Mereka nanti tidak akan dapat memberi sedikit pun manfaat kepada kamu, dan tidak akan dapat menolak sedikit pun kemudaratan daripada kamu. Andai kata kamu nanti memerlukan satu manfaat di akhirat, mereka tak dapat bagi engkau, dan andai kata ada suatu kemudaratan yang hendak menimpa engkau, mereka juga tak dapat tolak tu, kata Allah. Oleh kerana itu, tidak perlu engkau mengorbankan keimananmu nak menolong kaum kerabatmu, anak-anakmu, keluargamu, sedangkan mereka adalah kufur. Maka persaudaraan dalam Islam yang paling utama itu adalah persaudaraan agama. Islam khususnya dengan mak ayah yang berbeza akidah, tidak dilarang berbuat baik kepada mereka selama mana tidak bercanggah dengan aturan agama Allah. Maka Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran, وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُفًا, berbuat baiklah kepada mereka di dunia ini dengan baik. وَإِنْ جَاهَدَكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيا مَعْرُفًا. Kalau kedua ibu bapamu menyuruh kamu untuk melakukan perkara-perkara yang Allah Ta'ala ridha, termasuk kesyirikan contohnya, maka jangan taat kepada mereka, tetapi tetap berinteraksi dengan baik, bersahabat baik dengan mereka, tetap diharuskan, dibolehkan. Jadi tidak ada masalah. Namun dalam kes ini sudah mengorbankan keimanan. Ini antara agama nih, ini masalah urusan agama. Maka apabila sudah bersentuhan dengan urusan agama, maka urusan agamalah yang paling utama. Walaupun ada hubungan darah, tetapi dia kafir, maka kita tidak perlu untuk menolong dia. Seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila berperang seperti peperangan Badar dan peperangan yang lainnya, itu dipimpin oleh orang-orang kafir Quraisy Makkah yang kadang-kadang itu adalah daripada masih ada hubungan keluarga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kan? Seperti Abu Jahal, Abu Lahab, itu kan secara nasab masih ada hubungan dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, tetapi oleh kerana berbeza akidah, dia akan bermusuh. Tetapi ini jangan terlalu strict juga. Nanti mana tahu, nauzubillah min zalik, ada ahli keluarga kita atau sahabat dekat kita mungkin yang kebetulan dia non muslim atau mungkin jadi non muslim. Ini tidak semestinya kita terus serang dia, kita bencikan dia, tidak. Ini dalam konteks permusuhan. Sebab saat itu Makkah negeri kafir, Madinah itu negeri muslim.
Apabila konteksnya begitu, memang kita tak boleh kompromi dengan dia lah. Tetapi kalau dalam keadaan damai, tidak ada masalah apa-apa, sekadar berinteraksi kehidupan duniawi, muamalah duniawi sesama manusia, itu tidak ada masalah, dibolehkan saja. Okay? Ini apabila menyangkut mereka ini sudah mulai jahat dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Okay? Lalu kata Allah Taala, yafsilu bainakum yaumal qiyamati yafsilu bainakum. Nanti pada hari kiamat, selain mereka tidak dapat memberikan pertolongan apa-apa kepada kamu, walaupun mereka anakmu, walaupun mereka kaum kerabatmu, pada hari kiamat nanti Allah Ta'ala akan memisahkan kamu dengan mereka. Di akhirat nanti kamu akan terpisah. Yahkumullahu bainal mu'minin wal kafirin fayudkhilul mu'minina jannatin na'im wa yudkhilul mujrimina ad-darakatil jahim. Nanti di akhirat pun Allah Ta'ala akan pisahkan kamu, orang beriman dengan orang kafir. Orang beriman masuk ke dalam syurga yang penuh nikmat, manakala orang kafir itu akan dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam api neraka. Jadi tidak perlu kamu mengorbankan agamamu nak menolong mereka, sedangkan mereka nanti di akhirat tidak akan dapat menolong kamu. So dari sini juga kita dapat belajar, aulia yang sepatutnya kita jadikan aulia kita adalah orang-orang yang juga nanti di akhirat dapat menolong kita. Siapa yang dapat menolong kita tu? Tentu orang-orang beriman. Apabila kita bersahabat dengan orang beriman, insya-Allah dia boleh bagi kita syafaat di sana. Kan? Apabila kita menjadikan dia sebagai pemimpin kita, pemimpin yang beriman, maka insya-Allah dia pun akan mendatangkan kebaikan-kebaikan bagi kita dunia dan akhirat. Itulah yang paling sesuai. Sedangkan di luar daripada itu amat tidak layak. Okay? Baik, kita ada masalah, kita teruskan ayat berikutnya. Maka untuk menguatkan apa yang Allah Ta'ala sebutkan tadi, Allah Ta'ala datangkanlah kisah Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Maka kata Allah, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Allah Ta'ala pun mendatangkan kisah Nabi Ibrahim. Kata Allah Ta'ala, sungguh telah ada suri tauladan, contoh terbaik yang baik bagi kamu pada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam dan orang-orang yang bersama dengannya. Jadi maksudnya, dalam hal kes yang disebutkan ayat 1 sampai ayat 3 tadi, tentang bagaimana dengan orang kafir itu, lihatlah, belajarlah kamu dengan Ibrahim, kata Allah Ta'ala. Ibrahim itu satu figur, satu contoh terbaik bagi kamu dalam hal itu. Jadi Ibrahim itu sebagai uswatun hasanah, sebagai contoh terbaik dalam kes yang seperti itu tadi, yaitu menghadapi kaum kerabat yang kafir. Kan? Bagaimana cara? Pada masa yang sama, sebagai manusia tentulah kita ingin menjaga orang yang sedarah dengan kita. Kita tidak ingin orang yang sedarah dengan kita tersakiti, kan? Siapa yang ingin saudara dia disakiti, sengsara? Tentu tidak. Maka Allah Ta'ala mendatangkan kisah Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kata Allah Ta'ala, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladina ma'ahu. Maksudnya, qad kana lakum ya ma'syarul mu'minin, sesungguhnya bagi kamu, wahai orang-orang beriman, qudwatun hasanah, ada satu contoh terbaik, fil khalili Ibrahim wa man ma'ahu minal mu'minin, yaitu dari Ibrahim alaihi salatu wassalam dan orang-orang yang beriman bersama Nabi Ibrahim pada ketika itu. Sebab ada juga yang beriman dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim seperti mana biasa saya sampaikan, beliau pada asalnya tinggal di negeri Babylon, kawasan Irak sekarang. Disitulah tempat tinggal asal Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dan di situ jugalah Raja Namrud yang membakar Nabi Ibrahim. Namun selepas peristiwa dibakar Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tu, Nabi Ibrahim pun pergi hijrah
termasuklah sampai ke Palestin dan nanti pada akhirnya sampai ke Makkah Al-Mukarramah untuk menghantarkan Nabi Ismail alaihi salatu wassalam kan. Bagaimana Nabi Ibrahim? Idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Mereka berkata kepada kaumnya. Nabi Ibrahim berkata kepada kaum Nabi Ibrahim. Yang mana kaum Nabi Ibrahim ini bukan orang yang lain. Di antaranya adalah ayah sendiri. Ayah sendiri. Kaum kerabat. Sebab Ibrahim alaihi salatu wassalam lahir di situ, mak ayah di situ, kaum kerabat pun ada di situ. So kaum Nabi Ibrahim ini bukanlah orang yang lain, tetapi yang masih ada hubungan juga dengan beliau. Apa kata Nabi Ibrahim? Innana mutabarri'una minkum wa minal asnami alladhina ta'budunaha min dunillah. Sesungguhnya kami berlepas diri daripada kamu dan daripada berhala-berhala yang kamu sembah daripada selain Allah. Maknanya apa? Dia tidak ingin kerjasama dengan orang kafir. Walaupun tadi kaum Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ini adalah ayah sendiri, keluarga, sahabat-sahabat daripada keluarga sendiri. Ada kaum kerabat lagi. Tetapi Nabi Ibrahim berprinsip dan orang-orang beriman ketika itu berprinsip, sesungguhnya kami berlepas diri daripada kamu dan daripada berhala-berhala yang kamu tidak sembah. Coba perhatikan ayat ini. Innana bura'a'u minkum. Ada minkum dulu. Minkum ni siapa? Orang. Kaum itu. Wa mimma ta'buduna min dunillah, dan juga daripada Tuhan-Tuhan yang kamu sembah selain Allah. Ada kadang-kadang orang mengatakan, oh kita kan tak pergi sembah Tuhan dia kata. Kita tak sembah Tuhan dia. Tetapi dengan orang yang menyembah Tuhan selain Allah ni dia buat baik. Coba tengok Ibrahim alaihi salatu wassalam, dengan orang yang menyembah selain Allah ni pun dia berlepas diri, begitu juga dengan Tuhan yang disembah selain Allah. Jadi dua-dua. Ada kadang-kadang orang membuat hilah, dia kata kita tak sembah Tuhan dia, kita baik dengan dia saja. Ibrahim dengan dua-dua ni berlepas. Dengan orang ni dia berlepas diri, dan Tuhan yang disembah selain Allah ni juga berlepas diri. InsyaAllah ini contoh terbaik. Jadi dalam bab akidah ni kita mesti ada prinsip. Walaupun sekiranya itu daripada kalangan ahli keluarga kita, tetapi apabila dia sudah berbeza akidah dengan kita, dia sudah menyembah selain daripada Allah Ta'ala, maka kita tidak perlu lagi menjadikan dia sebagai awliya kita. Okay? Kemudian kafarna bikum, kami kafir kepada kamu. Maksudnya apa ni? Kami ingkar terhadap agama kamu, keyakinan kamu, kata Nabi Ibrahim. Selain berlepas diri tadi daripada mereka dan daripada Tuhan-Tuhan yang mereka sembah, kami kafir terhadap kamu. Jadi sebenarnya kita ni pun kafir kepada orang kafir. Mereka kafir untuk kita, kita kafir untuk mereka juga. Jadi jangan nanti marah kalau orang kafir memanggil kita, oh hey kafir, dia kata. Memang kita kafir untuk dia. Tapi jangan kita budayakan pula ni. Ini panggilan yang tak sedap didengar kan. Kita hey kafir, dia panggil kita hey kafir, dia kata lagi panggil. Apa disebut? Kafir. Oh iya. Jadi seperti dalam dalam Bible pun kan, dia itu menyebutkan bahawa kita ini yang di luar daripada Kristen itu dianggap dia sebut sebagai keldai yang tersesat. Dia sebut kita keldai yang tersesat. Jadi kita ini dianggap sebagai keldai yang tersesat. Kalau kita dalam Quran kita sebut qul ya ayyuhal kafirun. Kalau mereka menganggap kita sebagai keldai yang tersesat, tak tahu nak balik ke kandang. Itulah kita dia sebut. Tapi dia tak biasakan menyebut itu juga. Kalau dia panggil kita wahai keldai yang tersesat, dia kata marahlah kita kan. Jadi kata Nabi Ibrahim, kafarna bikum, maksudnya adalah kafarna bidinikum wa tariqatikum. Kami ingkar, kami kufur terhadap agama yang kamu anut dan cara-cara beribadat yang kamu lakukan. Kenapa? Ini sudah bersangkutan tentang akidah. Walaupun ini tadi ada di situ keluarga, bahkan ayah sendiri yang bernama Azar. Kemudian kata beliau, wa bada bainana wa bainakumul adawat wal baghdha'u abada. Okay. Kemudian beliau menyebutkan, dan kamu ada permusuhan dan kebencian
buat selama-lamanya. Maksudnya, dan telah nyata antara kami dan kamu ada permusuhan dan kebencian buat selama-lamanya, hatta sehinggakan kamu beriman kepada Allah Ta'ala sahaja. Okey. Jadi, wa zaharat bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha. Telah nyata, telah zahir antara kami dan kamu ada al-adawah, ada permusuhan, wal baghdha, ada kemurkaan, rasa bencilah, rasa tak suka, okay? Ilal abad, sampailah selama-lamanya, madumtum ala hadhil halah, selama mana kamu masih dalam keadaan begini. Maksudnya, selama mana kamu masih kufur kepada Allah, selama mana kamu masih mempertuhankan selain Allah, menyembah selain Allah, tidak mahu mentauhidkan Allah, maka selama itulah ada adawah, permusuhan, wal baghdha, saling benci antara kami dengan kamu. Kenapa? Sudah berbeza akidah. Sampai bila itu? Hatta tu'minu billahi wahdah, sehinggakanlah kalian beriman semata-mata hanya kepada Allah. Maksudnya, sampailah kamu betul-betul mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Selama belum itu, maka sentiasa ada adawah dan baghdha. Ini belajar daripada contoh Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Qala al-mufassirun, berkata ulama-ulama tafsir tentang ayat ini, amara Allahul mu'minina an yaqtadu bi Ibrahim al-Khalil alaihi salam wa billadhi ma'ahu fi adawatil musyrikin wat tabarru' minhum. Melalui ayat ini, ayat 4 ni, Allah Ta'ala menyuruh, memerintahkan kepada orang-orang beriman supaya mereka mencontohi Ibrahim alaihi salatu wassalam dan orang-orang yang beriman bersama Nabi Ibrahim untuk memusuhi orang-orang musyrik dan berlepas diri daripada mereka. Jangan malah bersahabat. Jadi ayat 1 sampai 3 tadi kan melarang bersahabat. Maka Allah Ta'ala mendatangkan contoh langsung siapa yang telah melakukan itu. Dan yang terbaik dari contoh, semua contoh yang melakukan adalah Ibrahim alaihi salatu wassalam dan orang-orang yang beriman dengannya. Okay? Kenapa begitu? Li'annal imana yaqtadi muqata'ati a'da'illahi wa bughdihim. Kerana keimanan itu menuntut kita perlu untuk memutuskan persahabatan baik dalam konteks keagamaan dengan orang-orang di luar daripada Islam atau dengan musuh-musuh Islam. Tetapi macam yang saya sebut tadi, ini tidak bermakna kalau ada kawan kita non-muslim terus kita cut semua sekarang. Tidak begitu maksud dia. Ini dalam hal apabila menyangkut tentang kepentingan Islam. Bila dah menyangkut kepentingan Islam atau berkaitan dengan agama kita, maka tidak boleh kerjasama dengan mereka. Sebagai bukti bahawa kita betul-betul beriman. Tetapi dalam kehidupan biasa, bersosial, apatah lagi tinggal kita di negeri yang majmuk, yang ada Muslim, ada non-Muslim, maka tidak semesti kita stop. Nanti kemudian cut semua, tak boleh berkawan lagi. Jumpa dengan orang di luar Islam, terus kita tak nak tegur siapa, padahal dulu kita baik. Tidak begitu. Bukan begitu maksud ajaran dia ni. Okay? Maksud dia ni adalah apabila dah menyangkut urusan Islam, sedangkan dia ni kafir yang membenci Islam, maka kita perlu cut hubungan dengan dia. Jangan kerjasama dengan dia lagi. Apabila ini menyangkut tentang kepentingan Islam. Okay? Illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna lak. Kecuali perkataan Ibrahim kepada ayahnya, sesungguhnya aku akan memohon ampun bagimu. Maksudnya ni apa? Tadi boleh mengambil contoh daripada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kecuali apa yang dilakukan Nabi Ibrahim, yang mana Ibrahim alaihi salatu wassalam berkata, inni sesungguhnya aku la astaghfiranna laka, sesungguhnya aku akan meminta ampunkan dosa-dosamu. Maksudnya siapa? Azar, ayah Nabi Ibrahim. Jadi apabila Nabi Ibrahim ni sudah lama berdakwah kepada ayah beliau, iaitu Azar, nama dia Azar, disebut dalam Quran, kan? Lama dah berdakwah. Siapalah anak yang tidak ingin ayah beriman, kan? Orang-orang yang mu'allaf tu, apabila mak ayah mereka belum beriman, satu dalam hati mereka yang paling ingin mereka Islamkan adalah mak dan ayah mereka. Walaupun mungkin dah banyak dia Islamkan orang lain,
Tapi satu tujuan utama dia itu sejak dia jadi Islam, bagaimana mengislamkan mak dan ayah. Itu keinginan besar. Begitu juga Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, begitu ingin supaya ayah beliau Azar menerima agama tauhid yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Namun segala usaha yang telah dijalankan Ibrahim gagal. Sebab ayah Nabi Ibrahim ni bukan kafir-kafir biasa. Malah dia adalah sebagai pembuat patung kerajaan. Jadi tuhan-tuhan di setiap, kalau bahasa kita sekarang ni, setiap tuhan-tuhan di setiap kementerian tu yang buat Azar ni ayah Ibrahim ni. Andai katalah di kementerian tu ada setiap patung. Tapi gambaran dia begitu. Zaman dulu kalau kita melihat, kalau pernah tengok filem Raja Namrud itu, Nabi Ibrahim tu, itu di setiap bangunan mereka tu ada patung-patung besar. Di situ diletak tuhan-tuhan tu. Siapa yang buat ni? Azar. Dialah saat itu yang membuat Tuhan di setiap di setiap bahagian kerajaan-kerajaan yang ada pada ketika itu. Okey. Kalau kita analogikan sekarang ni kerajaan lah ataupun pemerintahan begitu. Dialah yang dilantik secara khas. Jadi bukan kafir-kafir biasa. Okay. Kalau kafir-kafir biasa setakat pengikut saja mungkin lebih mudah taubat kan. Tapi ni sebab itulah semua usaha-usaha yang telah dijalankan Ibrahim gagal, susah. Kenapa? Dia sudah ada tekanan macam ni lah. Mana agaknya lebih mudah memurtadkan atau mengislamkan lah kita sebut. Jangan memurtadkan, na'udzubillah. Mana agaknya lebih mudah mengislamkan padri atau pengikut Kristian biasa? Tentu pengikut Kristian biasa itu lebih mudah. Logik dia kan begitu. Kenapa? Kalau padri ni, walaupun mungkin contohnya dia dah suka dengan Islam, kan? Dia dah nampak kebenaran dalam Islam, tetapi akan ada pertimbangan dalam fikiran dia. Nanti kalau aku masuk Islam, bagaimana dengan pengikut aku? Selama ni aku dipandang begini-begini kan? So ada sama juga dengan Azar, ayah Nabi Ibrahim alaihissalam ni, dia pembuat berhala-berhala ketika itu, pembuat patung-patung pada ketika itu yang disembah. So kalau dia masuk ikut Ibrahim yang bertentangan ajaran Ibrahim dengan ajaran yang mereka anut, tentulah ni nanti jadi susah kan? Sebab itulah dia tidak mahu, Azar tidak mahu. So oleh kerana kecintaan Ibrahim kepada ayah dia sampai berkata Nabi Ibrahim, la astaghfiranna lak, wahai ayahku, walaupun engkau tak mahu beriman, sekarang, tapi aku berjanji aku akan meminta ampunkan dosa-dosamu kepada Allah. Masya Allah, begitu sayang Ibrahim alaihi salatu wasalam kepada ayah dia. Tetapi ini kata Allah Ta'ala tak patut dicontoh. Okay? Jadi apabila ada orang, na'udzubillah min zalik, contoh keluarga dia non-muslim meninggal, tak payah buat tahlil. Ada keluarga dia kafir, non-muslim, mati, meninggal, tiba-tiba dia jemput kita buat tahlil. Bila kita tengok nama, nama kenapa pelik ni? Muslim ke bukan muslim? Bukan muslim. Jangan buat. Wallahu alam, ada kita ada. Ada? Tak ada berlaku. Mana tahu ada berlaku. Tapi hari itu ada suatu kes berlaku. Ni ayah dengan anak. Anak dia setahu saya adalah non-muslim. Jadi macam ni, mereka ni kahwin silang. Ayah muslim, isteri non-muslim. Memanglah hukum Islam tak boleh kahwin, tapi dah jadi dah. Dan dapat anak. Kebetulan anak ni ikut agama mak. Apa yang berlaku? Qadarullah, anak ni meninggal. Siapalah ayah yang tidak sedih melihat? Saat dikubur ayah dia azankan. Jadi tak kenal kan? Ada kadang-kadang orang kan saat dikuburkan dia azankan, walaupun sebenarnya tidak ada syariat dia secara khusus ni, okay? Tapi ini mentradisi di sebahagian tempat. Ketika mana hendak dimasukkan ke liang lahat, ada yang mengazankan. Di sini ada tak? Buat dia? Tak ada, okay? Ada di sebahagian tempat. Ada orang kadang-kadang mengazankan ketika hendak dimasukkan ke liang lahat. Ayah dia ni, dia azankan, padahal anak dia ni ikut agama mak. Pelik kan? Jadi dalam hal ini tidak boleh, okay? Jadi Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam dia mengistighfarkan, maka disebut dalam tafsir illa fi istighfari Ibrahim li abihi fala taqtadu bihi, kecuali istighfar Ibrahim alaihi salatu wasalam kepada ayahnya, maka itu jangan contoh. Okey. Kenapa?
fa innahu innama astaghfara li abihi al-musyrik raja'an islami. Sebenarnya Nabi Ibrahim tu mengistighfarkan ayah dia Azar bukan kerana nak meminta ampunkan dosa-dosa ayah dia yang kafir supaya diampunkan Allah, tidak, tetapi raja'a islami, berharap supaya ayah dia masuk Islam. Itu maksudnya. Sebab itulah Nabi SAW pun dilarang Allah Ta'ala untuk meminta ampunkan dosa-dosa bapa saudara baginda yang memang meninggal dalam keadaan kufur kepada Allah Ta'ala. Orang Muslim tidak boleh meminta ampunkan dosa-dosa orang kafir. Kenapa? Tidak berguna. Tidak berguna. Sebab dia mati dalam keadaan kafir. Okay? Nah, jadi kalau mati dalam keadaan kafir, itu tidak diampunkan Allah Ta'ala, walaupun penat kita meminta ampunkan dosa-dosa dia. Jadi dalam kes yang itu, kata Allah Ta'ala, tak payah contoh Ibrahim. Okay? Tidak payah contoh Ibrahim. Tetapi boleh tak mendoakan, andai kata ada seseorang sudah masuk Islam, kemudian mak ayah dia belum Islam, dia doakan pada Allah supaya Allah Ta'ala bagi hidayah. Tentu boleh. Yang tu boleh. Ni yang tak boleh tu adalah kalau sudah meninggal, kemudian dia pergi buat bacaan tahlil, bacaan yasin, buat doakan, itu tidak patut dibuat. Kenapa? Mereka wafat ataupun meninggal dalam keadaan kafir. Okay? Jadi ada disebutkan Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Okay? Qala al-mufassirun, berkata ulama-ulama tafsir, inna Ibrahim wa'ada abahu bil istighfari kama fi surati Maryam. Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam telah menjanjikan atau telah berjanji kepada ayahnya untuk meminta ampunkan, untuk mengistighfarkan ayahnya seperti mana disebutkan dalam surah Maryam. Jadi dalam surah Maryam, Ibrahim berkata, sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Kata Ibrahim, wahai ayahku, walaupun engkau tak mahu sekarang ni beriman, tetapi aku akan meminta ampunkan engkau kepada Tuhanku, kerana Tuhanku itu amat baik bagiku. Kata Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Bagaimana doa Nabi Ibrahim disebutkan dalam surah Asy-Syu'ara? Ibrahim berkata, waghfir li abi innahu kana minadh-dhallin. Ini doa Nabi Ibrahim. Tapi jangan doakan ni, tak sesuai untuk kita. Ayah kita mukmin, tiba-tiba dia doakan, waghfir li abi innahu kana minadh-dhallin. Ayah dia dengar, marahlah ayah dia. Ya Allah, ampunkanlah ayahku, sesungguhnya dia termasuk orang-orang yang sesat. Ayah dia mukmin. Dia jadi imam kepada ayah dia. Ayah dia dekat belakang. Kebetulan ayah dia faham maksud ad-dhallin. Kalau dia baca ni dia tak faham tu doa tu. Okay? Jadi ini doa Nabi Ibrahim. Ayah Nabi Ibrahim memang dia non muslim. Azar tu memang non muslim. Sebab tu dia kata, waghfir li abi innahu kana minadh-dhallin. Ya Allah, ampunkanlah ayahku sebab ayahku termasuk golongan orang-orang yang sesat. Tapi macam yang saya sebut tadi, jangan amalkan ni. Kalau ayah kita orang Islam. Kalau orang Islam, doa dia adalah Rabbi ghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu doa dia. Jangan sebut innahu kana minadh-dhallin. Walaupun kita tahu ada dosa mak ayah kita tu, tapi tidak sampai ke tahap ad-dhallin lah kan. Okay, wa kullu hadha kana raja'a islami. Semua ini apa yang dilakukan Ibrahim ni sebenarnya hanya kerana satu harapan, supaya ayah Nabi Ibrahim masuk ke agama yang dibawa Nabi Ibrahim, iaitu agama tauhid, okay? Ataupun agama Islam. Tetapi Allah Ta'ala tidak menghendaki perkara itu pun. Maka kata Allah Ta'ala pada ayat berikutnya, pada ayat 4 ni juga, apa kata Allah tadi, kita sampai mana? Doa, Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Okay? Wahai Tuhan kami, alaika tawakkalna, kepadamulah kami bertawakal, kepadamulah kami berserah diri. Okay? Kepadamulah kami berserah diri, wa ilaika anabna, dan kepadamulah kami akan kembali, wa ilaikal masir, dan kepadamulah tempat kami kembali. Okay? Maksudnya Rabbana alaika tawakkalna, alaika i'tamarna fi jami' umurina, kepadamulah kami menyerahkan segala urusan kami. Wa ilaika anabna, maksudnya wa ilaika raja'na wa tubna, kepadamulah kami kembali dan kepadamulah kami bertaubat. Wa ilaikal masir, dan kepadamulah tempat kami kembali nanti di negeri akhirat. Okay? Jadi
ayat apa ni, ayat 4 ni Allah Taala mendatangkan satu contoh terbaik dalam konteks kita tidak boleh menjadikan aulia kita daripada orang-orang yang memusuhi agama Allah. Allah Taala datangkan contoh Ibrahim alaihi salatu wasalam, yang mana Nabi Ibrahim punya ayah, ahli keluarga dan kaum dia adalah orang-orang yang kafir kepada Allah Taala, tetapi oleh kerana itu Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam memutuskan melepaskan diri daripada mereka kerana tidak sama akidah. Okey, tidak sama akidah. Insya-Allah kita akan sambung nanti ayat 5 dan ayat-ayat berikutnya. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.